Tauri, Sanado, Duni, Papa, Tabong, Yapanjaki, see a good mountain machano be a dombini. Hello, hello. Now, Permin, come in up. Permin, hello. Come on up. My Permin, come on up. Good morning, talk tremor. Immediately came round over. Photograph your photograph, and chilling us in up. Come down. Come on, my hangi, Sangranti, Pita, Mudira, the Dutaira, Madame Tauri, and Lucky God. Jadi aku, mereka memiliki langgan ni, lusian kau cintau gigi. Jadi happy Makar Sangkranti to all advance the blog sedih ngasih nunggangan nama ni, heing tangan tu tu ina. Jeng jeng, hello hello, hello, ongi gini no. Hello hello hello, hello, hello. Nampun jaga dulu, nampun jaga dulu, ngah tung jaga dulu. Jirim ko jaga dulu. Jani hai, jani hai dulu. Dengar tong jaga dulu. Jani hai dulu, jani? Jirim tu jani. Ayah nga si se. Kayim suki di sumai sumlay. Uli ni. Uli dulu di bahagia, tapi ini nang. Toi. Toi tinggi ladu, merah merigi, sangran tinggi, po sangran tinggi. Aduh, tuh ini, nampun segi ulang gitu, yang abah tuh hanya tuh ini tinggi. Koi ini, puri ayo do, pakai ting tau jadi koi. Mani puter supply tani koi. Mani pun jauh kan? Mani pun jauh kan? Nenek ni sih. Kepanda, sih lagi langkau tauri, selalu jemput sih. Tauri. Ujik sem sabah hore jenga lage kan gi ke tense lo lage jenga lage patna tab tak ngai batane pro akoi line men so chunni se sik ka thak gi ne bole jenga lage ko Pandagi tiffin ni oi dai oi di kai haldi ha pino haldi ha badi hore ni boto haldi do chu saladi asi apa bani ko jang kuino bolto no sin no bolto ya roi si apa bini nang bolto ro ko lake ja pyas ko ko lake ya ko apa ko ke pyas do ge mu kada ra si a che si ko ai do ko chen la ko ge da ye yong si ni de
Mati-mati nam tara cak tong amin.
kau jadi baru jangan kau bok jalan le pasal ni mai jangan pasal ni apa lagi mai sen mami jangan lagi kau ngapa tu kau mana saya sen jadi baru saya sen jadi Ini garam mani. Oh. Ini juga jangan lagi. Mau jangan lagi. Nangi jangan lagi ada yang nggak tengok. Eh, kau bye bye. Ini jangan saya mau curi lagi. Ini sih nggak apa-apa. Mama canggung ya, Bo? Kau ni tuan? Tuan apa? Tuan apa? Loji, Munli. Munung. Ayy, jangan mama loji ada, jadi mama loji ada, jadi umpai matung ni. Aku yang makin jatuh, tuh ini blog kamu cebu hai tak, macam tengah di mana, apa macam hai blog tak? Kalau mau faham, aku belum tahu. Loh ada? Ah? Oh tu hot tree. Nenek cebu, kamu ni muda. มันจุ่มกันเลยแต่ว่านานเดียวเดินขนาดเลยก็ได้เดินขนาดเลยก็ได้เกมทำอะไรเจ๊ได้มันนั่งดิมันนั่งเผาหรือมันนั่งต้นไฟหรือว่าพวกหน่อยจีพวกหน่อยจีอะไรจะจ้าหน่อยจีเออตอนนี้เดินทงกันเซ่หรือเฉลี่ยมันต้องดึงอาทงมาดิลอยเลยจะต้องทงโอริประมาณนี้ครับวันนี้มาเลยจับชุดลอยเลย ไอ้ลูกกี้ฮาวายทงก็มีอะไรเลยก็ไม่เงี้ยสิทั้งทงก็อาจจะชุดจะดูอาจจะเนี่ยตัวเลยไปเลยเลยอามาชิงโปรยดูอามาแบบโอเต้โหจะกระดิ่งลงมาหน้าชิงโปรยสินะน้องโปรยหายกี่ปีแล้วเฮ้ยน้องโปรยมันเจียงบุญดีแกมยำโปรยนู่นชิงโปรยด้วยแกมเลนเนี่ยชิงตัวโปรยแกมยำโปรยนู่นเนี่ยโอ้ตัวโปรยมันใช่เขาพอกันเลยยังมาจ้าดูเลยนะเสียงคนเชียงจ้าดูเลยชิงกี้ชิงจะไอ้กันเอาหนังกี้ ไอ้กันเนาะนั่งกี้ไอ้กินหรอมะไอ้กินหรอมะเนี่ยว่ามึงกี่เกาหลีอ่ะสิฮะตาพี่เป็นหรอมะอาชีพมันมั่งจะมาจ่ายเงินปีอะตัวมึงบีไปชิงดีมาได้กี่เดือนละชิงได้มาโดนเจ้าชิงวันนี้มาโดนอยู่แล้วนะเกสการ์เลยมะมาเกสการ์เลยเกสมาเกสการ์เลย Jangan lagi kamu cari dong.
Ini cahaya apa? Aldi, siapa Aldi? Aldi yang pada hektar nggak Hey, Pluto. Shura. Cek. Kau tuh satu lagi ada. Jangan deh. Dah. Kalau beri na. Selamat hari ini. Ah, sudah jam hobe. Kirim dulu lah, Eji. Apa sih pesan yang ada di Lu siapa tu? Ini dah dia udah dia. Ini buat macam mana tu? Sejali. Gudah hello pun udah. Hah? Gudah hello pun. Good night. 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 Good night.